Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'gfiruhu Wa na'uzu billahi min syururi anfusina Wa min sayyati a'malina man yahdihillahu falamudillalah Wa min yudlil falahadiyalah Wa nashhadu an la ilaha illallah Wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du alhamdulillah tuan-tuan puan-puan sekalian syukur kepada Allah kerana Allah yang maha penyayang yang maha pengasih yang maha tinggi yang maha mulia yang maha kaya yang raja kepada segala raja yang mentadbir yang menguruskan Al-Razak, pemberi rezeki kita semua Allah yang mengatur setiap saat kehidupan kita Dialah Allah yang jadikan segala sesuatu Segala-galanya dalam genggaman dia Dalam kekuasaan dia Dalam kehebatan dia <coughs> Semua perkara dalam dunia dalam genggaman Allah Tuan-tuan perempuan -tuan sekalian Alhamdulillah saya dekat IKIM FM Radio IKIM FM Sejak lagi pukul 6 suku Ada bersama saya tentang keluarga sunnah Mengenai membangunkan jiwa anak-anak muda Anak-anak orang Islam, anak-anak kita semua Tuan-tuan ha, dengar nanti 6.15 petang Radio IKIM FM ha, Tak boleh buat live tu nanti tuan-tuan dengar aja. Dekat radio ha, Kalau KL ni dia punya radio dia ha, Radio dia 91.5 91.5 ha, Kalau Kuala Lumpur ni lah Selangor Putrajaya Jadi tuan-tuan puan, puan sekalian dan Allah SWT taala pertama sekali saya nak kongsi doa ha amalkan setiap petang Ini bukan bukan saya cakap bukan manusia tak cakap ini daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa satu hadis yang pertama satu masa Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam masjid bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak Abu Umamah radhiyallahu anhu Abu Umamah sedang dalam keadaan muka yang bermuram Bersedih, risau Kita kadang-kadang hidup macam tu Kita tak tahu apa nak buat Kita jadi rasa berat Rasa susah Rasa rasa sedih kan? uh, ha, tu kehidupan kita Ada masa rasa betul-betul Jadi bebal pun juga Dalam kita lain jadi bodoh Rasa, rasa tak tahu apa nak buat tapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian Nabi SAW tengok Abu Umamah Orang-orang dulu kalau musibah datang Ujian datang mereka cepat-cepat pergi masjid Mereka cari Allah Subhanahu SWT Sebab tu kalau apa-apa musibah datang dalam keluarga Kita segera cari keredaan Allah Kalau ada musibah datang dalam perniagaan Cepat-cepat kita cari Allah Subhanahu SWT Kalau datang musibah dalam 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 hidup kita Sakit, sehat kita, kesihatan kita Kita cepat-cepat balik pada Allah Subhanahu SWT lagi cepat kita balik pada Allah Kita datang kepada dia Lagi cepat segala musibah, kesusahan Kesedihan Dalam hidup kita Allah lapangkan Allah selesaikan Kerana tu kita perlu balik kepada dia Jadi Nabi SAW tengok Abu Umamah Hadis Abu Daud Nabi SAW tengok Abu Umamah dalam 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 masjid kan, Tengok Abu Umamah dalam masjid Maka Nabi SAW kata Ya Rasulullah saya banyak hutang Dan kata lain saya rasa berat rasa malu nak jumpa orang kita bila diuji dengan hutang dengan fitnah dengan uh, dengan kejian orang kadang-kadang memang kita lakukan perkara yang orang sebut-sebut tu atau memang kita tak lakukan dan tapi nama kita jadi buruk jadi busuk orang fitnah kita orang cakap buruk kita kaiban kita dan kita pun manusia yang sama macam orang lain kita nakkan ke kebahagiaan kita nak juga ketenangan Tapi semua orang begitu Tapi time orang lain kena Kita bagi dia sampai betul-betul tak bernafas Time kita kena pun <coughs> Bila manusia lalui baru dia rasai Yang ni kehidupan Semua orang akan lalui Sebab tu bila kita nak mengeji orang Kita kenang-kenang Satu masa esok Allah uji kita Kita tak tahu apa nak buat Kita tak tahu apa nak buat Setiap orang dituduh atas satu kesalahan Mungkin dia buat, mungkin dia tak buat Mungkin dia buat, mungkin dia tak buat bila terjadi apa-apa fitnah, mungkin dia buat, mungkin dia tak buat. Bila terjadi apa-apa ujian, mungkin betul apa kita cakap. Atau mungkin apa kita cakap tu tak betul. Jadi kemungkinan tu sentiasa ada. Sebab kita tak tahu apa-apa. Allah maha mengetahui. Bila orang tanya saya, Ustaz, macam mana fulan main fulan. Dia kena ha, begini, dia kena tuduh begini, begini. Jadi saya beritahu pada mereka. Saya pun tak tahu nasib saya lagi. Dia mungkin buat dan dia mungkin tak buat Tapi tugas kita Mereka sedang diuji oleh Allah Dengan musibah yang menimpa mereka Dan bagaimana mereka menerima dan melalui Apa yang datang dalam hidup dia Dan kita juga sama Kita sedang diuji oleh Allah Dengan musibah dan apa sahaja dan Kita juga sedang diuji Jadi Nabi SAW kata pada Abu Mama Nabi SAW terus sediakan sahabat pada amal Pada amal agama Pada amal agama Kita membaca doa Semayang baca Quran kita ni bila kita ada masalah Tak salah Yang salah bila kita ditimpa musibah sakit Kita meninggalkan agama Meninggalkan amal agama Ada orang tanya saya ustaz Boleh tak baca doa supaya Allah selesaikan Gunakan agama untuk selesaikan masalah hidup kita Saya beritahu dengan dia Saya beritahu dengan dia Kita baca doa Kita betulkan niat kerana perintah Allah Untuk Allah sayang kita nak cari apa yang Allah nak saya buat Ini orang beriman Bila orang bercinta dia akan lakukan apa yang disukai Apa yang diinginkan oleh Orang yang disayangi Jadi Allah beri perintah-perintah Dan dalam perintah Allah Allah sediakan janji-janji Jadi tak salah kita tunaikan perintah Allah Kerana Allah Dan untuk mendapat janji daripada Allah Sebab tu dalam Quran pun ceritakan Barang siapa Hadis-hadis <tuh> Nabi Yang kita dengar apa kalau hadis puasa Barang siapa berpuasa dengan iman Dan ikhtisam Sebenarnya dengan iman tu dengan perintah Allah untuk Allah, untuk Allah sayang Satu lagi dengan ihtisab Allah sendiri tahu Dalam hadis Nabi disebut Iman dan ihtisab Ihtisab ni Kita yakin pada janji-janji Allah Kita kejar janji-janji Allah SWT Jadi tak salah kita kejar janji Allah Tak salah yang penting kita melakukan perkara yang haram Kita kejar perkara yang gaib Tapi kalau kita kejar yang sahir Kita ke, kejar orang kaya Kita kejar raja Kita kejar menteri Kita kejar presiden tu ini Kita kejar makhluk Kita kejar makhluk Dan ha, Kita cari orang-orang tu untuk sokong kita Untuk beri kita Untuk bagi projek ha, Tu semua salah Tapi Kalau kita buat untuk Allah Dan tak ada orang tahu kita buat untuk Allah sayang Kita tahu yang dengar kita baca tu Allah Tu semua iman dan kita nak kejar janji dia Kita makhluk Allah yang jadikan kita dalam dunia Dengan macam-macam keinginan, kehendak Kita ada macam-macam keperluan dalam dunia ni Kita manusia Jadi Allah beri perintah-perintah Baca doa Dengan doa tu kita fahami juga makna dia Supaya kita ingat kisah-kisah Nabi SAW Nabi kata pada Abu Umamah Wahai Abu Umamah <coughs> Bacalah doa Allahumma ini Setiap pagi dan petang Tiga kali pagi, tiga kali petang Allahumma inni a'udzubika wa minal min al-hammi wal hazan wa a'uzu bika min al-'ajzi wal kasal wa a'uzu bika min al-jubn wal bukh wa a'uzu min ghalabati dayni wa qahri rijan. Allahumma inni an Allahumma inni baca tiga kali pagi dan petang Allahumma inni Ha, minta Allah Ya Allah jauhkan aku daripada kesedihan Daripada kesusahan Daripada rasa letih Rasa jauhkan aku daripada rasa takut daripada rasa malas ya Allah lindung aku daripada kesedihan ni daripada kesusahan, daripada penghinaan orang, daripada kejian orang. Minta Allah selamat kita daripada semua sifat yang buruk, sifat kedekut. Ya Allah, aku tak jadi mau jadi orang kedekut. Tak mau jadi hati yang sempit, kedekut, penakut. Tak nak ya Allah, saya tak mau takut selain daripada Engkau. Saya tak mau terkesan selain daripada Engkau. Baca doa tu tiga kali pagi dan petang. Dalam kereta balik kerja ni, tumpang baca, Allahumma inni a'udzubika mi hadis Abu Daud. Allahumma inni أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبه، وأعوذ بك من وابت الدين وكهر الرجال، باتش <applause> استعري، اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. wa bika min kasal wa bika min jubn bukh wa bika min wa rijal ani doa nabi sallallahu alaihi pada Abu Umamah <laughs> kata beliau ada soal buddha, aku amalkan masa tu hidup di sempit nak buat buntu dia kata aku amalkan tak masa berapa hari Allah Subhanahu wa taala telah selesaikan Allah telah selesaikan masalah hutangku Allah selesaikan masalah hutang dia ada kawan-kawan saya jumpa dan diamalkan Allah selesaikan masalah hutang dia. Allah beri rezeki yang mencurah-curah dia boleh bereskan hutang bahkan bertambah-tambah melimpah ruah untuk kehidupan beliau sendiri. Jadi amalkan doa ni setiap pagi dan petang. Jangan malas, jangan malas. Jangan tinggal, penting, sangat penting. Amin orang orang buat Allah mudahkan hidup dia. Setiap hari baca, balik kerja, pagi-pagi sebelum subuh baca jangan tinggal. <coughs> jangan tinggal doa ni. Bila musibah datang, kembali pada Allah, kembali pada Allah. Sejak lagi saya dekat Aikim ni, 6.15 petang sampai 6.45 Saya cerita pasal keluarga sunnah, program anak-anak Tuan-tuan tahu sebab apa saya buat program-program tu? Saya niat supaya selama orang datang dan mencari Apa segala masalah, kekurangan dalam keluarga Kekurangan dalam pekerjaan, kekurangan dalam kehidupan ni Sama ada mak ayah atau anak-anak atau orang-orang bujang, siapa sahaja Melihat apa sahaja yang datang dalam hidup ini Ialah untuk membawa kita menjadi manusia insan yang lebih baik untuk buat hidup kita menjadi lebih lebih dekat dengan Allah Jadi baca amalkan doa-doa ni Orang dulu hidup dengan darul amal Melihat amalan Bekerja kuat Berusaha kuat Tapi dalam masa yang sama Mereka cari apa perintah-perintah Allah Supaya Allah beri kesenangan Allah beri kekayaan Allah beri kelapangan hati Allah jauhkan sifat yang buruk Untuk menjadi senang, kaya dan rezeki mencurah-curah kita perlu buang sifat yang buruk dalam diri kita Hati yang kotor, ber berdengki dan kita juga kena jadi hati yang kuat tak lemah dengan celakan orang, kejian orang. Tak rasa down sebab orang fitnah kita, tak jadi down sebab orang keji kita, orang lemah kita. Bila salah satu imam mazhab yang masa di dalam penjara, Imam Ahmad bin Hanbal ataupun imam yang lain masa dia tengah kena belasah dalam penjara, tiba, -tiba ada satu orang pun empat kata kat dia, satu orang pujuk, "Sabar. Saya pun tetap dengan pendirian saya. Kita sabar lalu. Kamu buat salah apa?" Dia kata dia buat salah. Apa kesalahan dia Dia mencuri Kata ulama ni, dia kena masuk penjara. Ulama' ni masuk penjara sebab masa tu ha, raja masa tu kata Quran ni Quran ni makhluk. Ha, dia kata Quran ni perkataan Allah. Raja kata Quran makhluk. Dibelawan, dia tetap pegang pada pendirian pada ilmu dia, maka dia dimasukkan dalam penjara dan dipukul. Orang dalam penjara pukul pun tak sampai hati tapi pukul juga sebab perintah raja. Tapi pencuri ni kata kita tuan sabar. Kami semua sokong berdiri di belakang tuan. Jadi yang sokong dia tu perompak. Ha, pencuri. Jadi, kalau orang yang mencuri pun dia kuat iman dia. Dia percaya. Maksud saya, saya nak cerita. Ha, dia kena ada sifat berani. Orang buat jahat selalu berani. Tapi, kenapa kita nak bekerja jadi lemah semangat? Kita bersama keluarga. Ada orang nak kahwin pun takut. Nak kahwin takut. Takut nanti kahwin uh, tak jadi bahagia. Tak. Kita tak memang semua orang. Orang tanya saya. Ada orang nak kahwin bila datang keluarga sunnah ramai-ramai ni. Kadang-kadang orang muda-muda <coughs> tanya ustaz. Han, adakah saya boleh bahagia? Saya boleh bahagia tak? saya beritahu pada dia dia takut tak bahagia saya beritahu pada dia tak ada siapa tahu apa yang berlaku lagi selangkah kat depan lagi satu minit apa yang akan berlaku tak ada siapa yang tahu tu masuk saya tak ada siapa yang tahu apa yang ada kat depan sana tuan-tuan tahu apa yang akan jadi kat depan sana bukan seratus minit cerdik mana pun orang tu Bijak mana pun dia Kaya mana pun dia Siapa pun dia dalam dunia Apa pun orang panggil dengan begitu hebat Siapa pun dia Hebat mana pun Keturunan apa pun Siapa pun dalam dunia Dia tak tahu apa yang akan berlaku Satu saat di depan sana Untuk tu Jangan mengeji mana-mana orang dalam dunia Jangan mengeji mana-mana orang Jangan hina mana-mana orang Jangan jatuhkan mana-mana orang Kita hidup diri kita Sibuk berjuang untuk Allah yang jadikan kita Allah yang jadikan kita semua Jangan berjuang untuk selain daripada tu Jangan berjuang untuk selain daripada tu Berjuang untuk Allah sayang Berjuang untuk Allah sayang ha, Jangan berjuang untuk apa-apa Orang nak kata apa biar dia kata Orang nak pandang apa biar dia pandang Orang nak kerja apa biar dia kerja Orang nak buat apa dia boleh buat Dia ada tangan, dia ada kaki, dia ada mulut Dia boleh buat Tapi kita orang beriman Tapi kita orang beriman kita buat apapun untuk Allah sayang kita. Kita buat apapun untuk Allah sayang kita. Jadi, tolong mahu baca ni. Abu Umamah kata, aku amalkan dan masalah hutangku selesai. Allahumma inni a'uzubika minal hammi wal hazan. Wa a'uzubika minal azzi wal kasal. Wa a'uzubika... Allahumma inni a'udzubika min al-hammi wal hazan wa a'udzubika min al-'ajzi wal kasal wa a'udzubika min al-jubn wal bukh wa a'udzubika min ghalabati dayni wa qahri rijal Macam doa tu Allahumma inni a'udzubika min al-hammi wal hazan wa a'udzubika min al-'ajzi wal kasal wa a'udzubika min al-jubn wal bukh wa auzubika min ghalabati wa kahri rijal. Jadi baca <coughs> kita minta Allah jauhkan. Yang hujung sekali minta Allah jauh kita pada cengkaman. cengkaman orang-orang yang berkuasa, cengkaman makhluk, kehinaan, penghinaan daripada orang. Baca. jadi tak ada siapa boleh cengkam kita, hina kita melainkan Allah. Jadi penghinaan orang tak payah risau. Yang penting penghinaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita risaukan penghinaan kemarahan Allah, kemurkaan Allah. Kemurkaan yang lain tak payah takut. kita buat yang paling baik. Siapa pun, apa pun dalam dunia Dia tak boleh buat apa-apa Yang boleh buat segala-galanya cuma Allah Orang paling kuat berlari, hebat Allah boleh bagi dua saat, dia boleh lumpuh Orang paling cerdik, pandai Allah buat wayar dia, otak dia shot sikit Terantuk tu, jadi bodoh tu Dia lupa semua sekali ilmu dia Jadi kita semua tak boleh buat apa-apa Tak ada kuasa, yang berkuasa hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala Jadi tuan puan, baca doa tu Tiga kali pagi dan tiga kali petang Jangan tinggal, jangan tinggal Ingat setiasa yang yang boleh bagi kita senang, susah, cuma Allah SWT Kita cuma terkesan dengan Allah, cari perintah-perintah Allah Cari, cari perintah-perintah Allah, terkesan dengan perintah Allah Apa yang Allah nak saya buat Hidup kita ni, penat fikir apa yang orang nak pada kita Tapi kita lupa apa yang Allah nak Kita cari apa orang nak, apa orang nak, apa orang nak jadi tuan puan, tu yang pertama Saya ada kat IKIM FM ni Sejak ha, pukul 6 suku ada ni Dan saya jumpa tuan puan semua dengar sama-sama Dan insyaAllah saya ada buat program keluarga sunnah Dan juga untuk anak-anak prokit program sehari ha, Boleh hantar anak-anak tuan puan semua Jangan seorang pun tak hantar ha, Di umur 9 sampai 19 tahun Saya akan pecahkan sekolah orang dah sekolah mendengar Supaya anak-anak ada jiwa agama Tujuan hidup betul Daripada muda kalau tujuan hidup mereka betul Mereka sedar mereka dihantar oleh Allah dalam dunia Kita semua tak datang dalam dunia tak ada satu orang pun datang Kita dihantar oleh Allah Mana sekolah, asrama, mana tempat kerja Dengan siapa kita kahwin Allah hantar kita Untuk bawa perintah Allah Untuk bawa kebaikan dalam dunia Bawa rahmat Kita semua dihantar oleh Allah Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas Kita tak datang Kamu sebaik-baik umat Yang kami keluarkan Kami hantar kamu kami hantar kamu untuk semua manusia Tuan-puan semua bukan calon-calon orang yang dengar ni semua Bukan calon-calon orang Tuan-puan semua ialah pilihan Allah. Jadi umat baginda Rasulullah SAW, umat yang terbaik sebab Allah nak tuan puan bawa kebaikan dalam dunia, bawa kebahagiaan, ketenangan. Jadi program tu 7 Oktober 2017. Tuan puan boleh bungi sekarang ada promosi sekarang ni. Yang tuan puan dengan live saya dengan Aikim sekejap lagi. ada promosi ni Program pelajar tak silap saya Nanti tuan-puan call Maaf dia orang yang uruskan RM100 macam tu lah Program 8 pagi sampai 5 petang RM100 seorang 8 pagi sampai 5 petang Sampai daftar sekarang untuk keluarga, mak ayah pun lebih kurang macam tu lah Lebih sikit, tapi anak-anak 100 ringgit Sekolah menengah, sekolah rendah ha, Boleh bawa anak-anak, yang belum kahwin boleh datang Boleh bawa mak ayah, mentua siapa, Pada siapa ni? Untuk orang yang nak belajar ilmu Cinta di rumah Rasulullah Dapat cas balik semula, ada pasangan-pasangan yang datang masya Allah kawan-kawan saya pun ramai datang Ustaz-ustaz, artis-artis yang Berhijrah, ramai kawan-kawan yang datang Mereka boleh datang masya Allah kesan banyak Satu orang datang, pernah datang ke suhu pendek, rambut panjang Datang, datang datang kali kedua dengan isteri janggut panjang pada janggut saya lagi itu rambut panjang seluar pendek sekarang janggut panjang ha, nah, bukanlah maksud saya janggut panjang pakai kopiah macam saya ni pakai kopiah macam saya datang ya Allah cakap kebaikan isteri pun tanya macam mana saya dan suami orang lain semua tanya soalan keluarga ditanya macam mana saya dan suami dapat jadi dapat tunaikan apa yang Allah nak dapat sambung dakwah Nabi SAW ustaz macam nak bawa agama ke seluruh dunia nangis-nangis tanya soalan tuan-tuan boleh, boleh bayang orang yang semalam datang pakaian suami isteri memang kira ha, belum dapat hidayah tapi bila datang kali kedua program dia time macam mana nak bawa agama nak lap air mata darah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan menangis tanya macam mana nak lap air mata darah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia datang kat keluarga sunnah masa tu ada kat JB ha, sekarang tak ada tuan-tuan datang kat matrik KL boleh hubungi sekarang hubungi oh, terus 017 36 sebelum saya sambung ada dua lagi 017 366 6848 017 366 6848 3666848 -3666 dan juga program jelajah sekolah saya ada pergi so insyaallah ada dekat dekat raup program separuh hari lusa ni ha, dekat raup satu hari untuk anak-anak ha, boleh buat untuk peringkat sekolah tapi tuan puan nak boleh hantar anak 7 Oktober kat Matrek KL hantar ramai-ramai atau boleh hubungi 0389267020. Itu nombor pejabat. Ada pejabat, ada staff saya tunggu sekarang. Untuk hari ini ada promosi. tuan boleh hubungi sekarang 0389267020. 0389267020 atau 0389267030. 7030. 7030. Ha, Masya Allah uh, Sebelum 31 Julai ni Hari ni ada staff tunggu atau tuan boleh daftar kat www.keluargasunah.com www.keluargasunah.com Saya nak buat program yang paling besar, paling ramai datang Jadi macam program ala-ala macam istimak gitulah. lah <tuh>, Dekat Dewan lah tapi kat Matrik KL, ramai-ramai datang supaya ada suasana ada insyaAllah ada penceramah lain Ustaz Fahru Joy saya sendiri Ustaz Safati Masarha Ustazah Ustaz Haryanto dan Ustaz Rahman Liu dan saya sendiri akan mengutuk ini insyaallah mudah-mudahan ya tuan-tuan datang ramai-ramai jadi insyaallah so yang kedua <coughs> saya kongsikan satu masa hadis sahabat Tirmizi yang kedua hadis sahabat Tirmizi Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ada satu hamba jumpa dia Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ha, jumpa beliau ha, dekat satu orang jumpa Sina Ali dia kata wahai Ali wahai Ali hidup saya sempit saya hamba tuan tuan puan tahu kita ingat kita dah susah dulu-dulu ada hamba jadi hamba ni lagi susah eh? mungkin daripada mak ayah dia hamba anak-anak jadi hamba hamba ni diri dia pun bukan dia punya dia kata wahai Ali aku telah diberi satu dipanggil wang kitabah maksudnya kalau aku bayar ni aku bebas daripada jadi hamba tapi mustahil aku boleh dapatkan duit tu Tapi aku teringin untuk hidup dan kata lain untuk berjuang Untuk bebas hidup macam orang lain Satu orang hamba yang dapat dibebaskan Tuan-puan bayang Bukan bebas daripada kesesuhan. Bayangkan nak bebas daripada hamba Tuan-puan -tuan biasa tengokkan cerita-cerita Orang nak bebas daripada jadi hamba Penindasan kepada hamba dulu-dulu Sekarang dah tak ada hamba Kita pun tak dapat nak faham Tapi begitu periknya hidup satu orang hamba Dia jumpa Sina Ali r.a Wahai Ali <coughs> Bantulah aku, tolong aku dia kata Aku tak tahu apa nak buat Aku tak tahu apa nak buat Aku nak jadi nak hidup macam orang lain Aku nak bebas macam orang lain Aku nak bebas macam orang lain Tolong aku Sina Ali RA nu kata Tak patutkah aku ajar pada kamu Maksudnya kan, Begitu penting Kata Sina Ali Tak patutkah aku ajar pada kamu Dan Mesti aku kena ajar kamu doa ni Aku mesti ajar kamu doa Sekarang saya pun nak kongsi tuan puan Saya mesti ajar tuan puan doa ni Ramai orang dekat Facebook Dekat inbox Dekat email Selalu tanya soalan Masalah hidup yang sempit kan, Yang susah kita selalu nampak nak selesaikan duit ni dengan duit. Eh? Sebab kita yang berhutang, eh? duit dengan duit. Kita nampak selesaikan ke dengan pandai. Masalah dunia kita nampak semua dekat sini. Sebenarnya tak. Seluruh masalah dunia akhirat, penyelesaian dia di sini. Penyelesaian dia ya? di sini. Kalau di hati kita, dalam kata lain, di hati kita ni lapang. Keimanan kita. Keyakinan kepada Allah. Allah akan selesaikan semua masalah dunia akhirat. Di sisi Allah, dia tak perlu ambil masa pun untuk selesaikan masalah kita. Inna ma amruhu iza arada syai'an ay yakula lahu kun fayakun. Dan ulama kaf kun fayakun, Allah kata jadi maka jadilah. Kita selalu baca translate translation dia kan kun fayakun. Bila Allah kata jadi, maka jadilah. Kata ulama kun tu kaf dengan nun tu maksudnya Begitu tak ada masa Allah kata jadi maka jadi Kalau kita jadi maka jadi Kalau kita nak cerita-cerita magic tu kan ha, Jadi eh, baru jadi Dia baca apa-apa mentera tu jadi maka jadi Allah subhanahu wa ta'ala tak terikat Segala mentera, segala perkataan Kaf dengan nun tu begitu Allah boleh jadi Bagi jadi begitu saja Saya nak cakap tuan puan Allah maha kuasa Kalau Allah nak selesaikan masalah hidup kita Dia boleh selesaikan sekelip mata Dan banyak ada masalah hidup kita Yang Allah selesaikan Untuk tu cari perintah-perintah dia Cari perintah Allah <tuh> kata nak Ali patut tak aku ajar pada kamu maka dia ajar baca doa Allahumma akfini bihalalika an haramik ni yang doa kedua Allahumma akfini bihalalika an haramik wa agnini bifadlika amman siwak Allahumma akfini alif kaf Allahumma akfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak ataupun tuan boleh baca Allahumma fini kan Allah kalau binti bit Allahumma fini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak Allahumma fini bihalalika, bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak Allahumma fini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak ya Allah doa ni sangat bererti mahal Biasa dulu Masa saya Kerja dulu dengan Datuk Fadilah Kamsah Arwah Prof. Hanim Tahir Beliau selalu ajar doa ni Waktu pagi sebelum pergi kerja baca doa ni Nabi SAW sendiri ajar Ruat Termizi Sin Ali ajar pada orang tadi Baca doa ni Pagi dan petang Atau masa keluar pergi kerja baca Lepas solat fardu Allahumma Allahumma kfini Bihalalika Kalau tersambung Allahumma Macam mak tu Allahumma kfini Bihalalika

Dan Ya Allah tolong jauhkan aku Daripada rezeki yang haram Untuk kita jadi kerja kita berkat Tenang Rezeki mencurah-curah Jangan sekali-kali ambil yang haram Jangan sekali-kali ambil rezeki yang haram ha, Jangan terlibat dengan yang haram Seringgit je kita ambil yang haram Rezeki kita jadi habis hilang ha, Habis berkat tu keberkatan tu hilang Tinggal duit tapi berkat tak ada Bila tak ada berkat banyak pun tak cukup Banyak mana pun tak cukup <coughs> Banyak mana pun tak cukup Banyak mana pun duit kita Duit tu tak cukup Allahumma kfini bihalalika an haramik. Ya Allah, biar aku rezeki yang halal. Anugerahkan aku rezeki yang halal. ya Allah, Allahumma akfini bihalalika an haramik. Wa agnini bifadlika bifadlika amman siwak. Ya Allah, biar aku rezeki yang halal. Dan jawabkan aku. Dan daripada rezeki yang haram. Wa agnini. Tak salah minta. Ya Allah, kayakan aku. Orang kata salah minta kaya. Tak salah minta kaya. Yang penting kaya yang sebenar-benarnya. Jangan tafsir kaya tu cuma jadi orang kaya. Apa saja Allah beri, kita terima. Tapi kita boleh ada cita-cita, ada keinginan, kehendak. Kita kan manusia. Namun tetapi Allahumma akfini bihalalika an haramik an ain an haramik wa aghnini ya Allah kayakan aku bifadlika amman si. Apa maksud kaya? An Allahumma akfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika ya Allah kayakan aku supaya aku tak minta-minta selain daripada-Mu. Jika kayaannya sebenarnya bermula ke hati. Bila kita ada sifat al-ghina, kita tidak minta-minta pada orang lain. Al-ghina ni maksudnya kita kita rasa hati kita kaya. Kita rasa cukup dengan apa yang Allah beri. kita rasa cukup dengan apa yang Allah beri. bila kita nak kaya bukan tunggu duit banyak. Orang duit banyak mana pun tak kaya-kaya. jadi orang besar kaya Tak Banyak orang dalam dunia Jadi besar Tak besar Besar Dan jadi besar Dia yang paling nampak Sempit sekali hidup dia Sebab Kaya itu dekat hati jadi tuan puan apa keadaan setiap tuan puan dengar ni Tadi ada 2,000 orang ni 1,800 orang ni 1.8k tuan puan yang dengar ni Semua orang tuan puan yang dengar ni 1.8k Petang-petang dengar juga Sehingga pada petang tak ada orang Allah buat semua kan ha. Jadi tuan puan semua yang dengar ni Yang penting ialah Dan kaya tuan puan semua dah kaya ha. Kita semua dah kaya Kaya tu kat hati kita Bila kita bersyukur Cuba jam mata sekejap-sekejap lagi Jalan jangan bawa kereta pejam mata Cuba tengok isteri Tengok anak Tengok mak ayah kalau kita tengok dengan mata hati Kita akan rasa kita orang yang paling kaya dalam dunia Kita tengok tangan kita pun kita nangis Tengok tangan pun dah nangis Allahu Akbar Lima jari Sekian lama kita guna ha, Lima jari sekian lama kita guna Ada orang saya tengok tadi masa datang sini nak pergi kat Ikim ni Untuk program pukul 6 suku nanti Tengah-tengah jalan Saya tengok ada orang Bisu cakap atau motor atau motor cakap Tengah kat traffic line Ha, saya pandang saya tanya dekat kawan saya yang tolong drive ni. Saya tanya kat dia. Macam mana orang tu cakap nampak ke? Kat belakang tu kan gerak-gerak tangan. Ha, dia pun angguk-angguk. Dia tengok ikut cermin kot. Saya pun fikir. Macam mana nak cakap pada orang belakang dengan tangan? Kalau suara boleh dengar. Tapi dengan tangan. Saya tengok saya rasa sebab. Berapa lama Allah beri kita lidah. Tapi kita lupa nak terima kasih dengan lidah yang Allah beri pada kita. Tangan, telinga, mulut, mata. Tu tu belajar bersyukur. Ada orang tak ada tangan kaki, tapi boleh bangun tahajud setiap malam. Saya pernah tengok orang buat ziarah, ada jumaat tablik kan. Jumaat buat orang buat dakwah orang panggil tablik sebenarnya usaha sudah dakwah ni kerja semua orang Islam, bukan jumaat tertentu. Semua Islam kena buat dakwah tu sebenarnya. Tapi sebab segolongan buat sungguh-sungguh cari orang kat bukit-bukit, pedalaman pergi cari cari kat kelab, ziarah setiap pintu, ziarah jiran-jiran. Mana ada orang ziarah jiran-jiran? Tapi ya, sebab usaha dakwah ni ramai orang dakwah jiran-jiran, jumpa kenal, beri salam cakap agama. Kalau tak orang cerita gosip siang malam. Tapi ada orang cerita pasal Allah, pasal Tuhan. Tuan pun kalau orang datang macam tu cakap terima kasih kat dia. Ha, cakap terima kasih. Bukan pada saya, pada orang datang buat dakwah tu cakap terima kasih. Sebab dia buat kita dapat dengar nama Allah. Ha, Presiden Amerika pun belum kenal Allah Tuhan dia. Ha, Presiden Amerika pun tak kenal lagi Allah Tuhan dia. Tuan, Tuan bukan Presiden Amerika. Ha, tak kaya macam Presiden Amerika yang dulu-dulu yang dah mati. Yang sekarang mudah-mudahan Allah beri Islam. Yang dulu-dulu dah mati dah Dah mati tak kenal Islam Tak kenal Allah Tak kenal Islam Jadi Untuk tuan-tuan puan-puan bersyukur Jadi Dia baca apa Allahumma akfini bihalalika an haramik Wa agnini bifadlika ha. Minta pada Allah Ya Allah Allahumma akfini Allahumma akfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak Ya Allah, kayakan aku dengan rezeki yang halal dan jauhkan. Ya Allah, berikan aku, kurniakan aku dengan rezeki yang halal dan jauhkan aku daripada rezeki yang haram. Wa agnini, Ya Allah, kayakan aku. Dan Ya Allah, kayakan aku dengan rezeki engkau, dengan kurnia engkau sehingga aku tak minta-minta kepada selain daripada engkau. Jadi siapa yang nak Allah selesaikan masalah hutang? Jangan Bila ada masalah hidup, ada duit kurang, meniaga kurang. Jangan marah-marah mak ayah. Jangan marah-marah adik-beradik. Jangan bergaduh keluarga Orang bila duit kurang ni Adik-beradik -adik pun jadi gaduh Mak ayah pun jadi gaduh Kawan-kawan baik jadi gaduh Dan Dengan anak-anak pun nak marah-marah Nak masam-masam muka ha, Kenapa nak buat macam tu? Ha, kita tak menghargai apa yang ada Sila-sila Allah buat kita lagi terbenam dalam bumi Lagi jauh teruk kita punya hidup Untuk tu Untuk baikkan semuanya Belajar bersyukur dengan apa kita ada ha, Pada diri sendiri kita bersyukur Ada lima jari Ada lidah yang baik Ada hidung, ada mata Bersyukur Ha, bersyukur. Bangun pagi tengok ada jerawat besar dekat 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 bawah hidung kan. Ha, anak-anak muda selalu ikut saya visi-visi ni kan hidung bangun pagi muka hidung jerawat besar satu tumbuh. Ha, dia pun muka masam. Saya kata kenapa nak masam yang tumbuh jerawat satu, hidung ada lagi, bibir ada lagi, telinga ada lagi, mata ada lagi, lidah ada lagi. Ha, gigi ada lagi, ha, semua ada lagi. Tapi satu je jerawat tumbuh Terus berubah muka ha, Sakit jiwa anak-anak muda ha, Berlawan dengan jerawat ada hari, hari Setiap pagi bergaduh dengan jerawat ha, Setiap pagi bergaduh dengan jerawat nah ha, Jadi jerawat pun boleh jadi masalah Kalau hati tak bersyukur ha, Kalau tak bersyukur jerawat pun jadi masalah Kalau hati tak bersyukur ha, isteri gemuk sikit pun jadi masalah. Ha, isteri tembam sikit masalah. Ha, ada masalah. Bila tak bersyukur, Ha, tengok suami tiba-tiba dulu dia yang pilih kahwin tiba-tiba sekarang tak boleh berkenan pula. Apa salah abang lain kala muka kan. Ha, muka suami pun dia komplain dah. Dulu dia yang kahwin tiba-tiba sekarang nampak tak cantik dah. Sebab apa? Sebab dah mula lupa diri. Dah mula lupa diri. Perasan. Mana ada apa-apa kita ni kita semua tak ada apa. Untuk tu jangan belajar komplain-komplain orang. Eh, ha, jangan komplain-komplain isteri, suami, mak ayah. Jangan komplain-komplain adik-beradik. Jangan komplain anak-anak. Yang komplain hidup kita ni Kurangkan komplain Banyak bersyukur eh? Ha, kurang komplain Bukan saya sebab tak boleh komplain orang Hati kita yang rosak Nabi SAW tengok hujan Nabi syukur ha, Nabi syukur Kenakan diri kat hujan Kita kalau hujan Allah hujan pula Sekejap lagi banjir KL ni ha, Berapa lama lagi tidur kat KL ni Belum lagi air hujan tu masuk dalam hidung kita Tak pernah lagi masuk hospital lemas sebab hujan masuk dalam hidung kita Masih bernafas Tapi hari-hari komplain Allah bantau hujan sejukkan kita Allah hantar hujan untuk bahagiakan kita Tapi kita komplain hujan Kalau Tuan Puan jaga hujan mesti geram Jaga je hujan dengan mulut orang Dia panas bagi hujan Bagi tuan tanaman subur semua sekali Sejukkan bumi Tiba-tiba bila turunkan hujan dengan mulut orang semua komplain Ih hujan banjir jam KL Han, Habis hujan banjir jam KL Macam-macam komplain Mesti kita rasa macam nak masukkan hujan tu kat hidung ni Orang ni banyak komplain jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian belajar, belajar bersyukur. Doa yang kedua tadi Allahumma akfini bihalalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma akfini bihalalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allah buat semua sekali. Ya Allah, beri aku rezeki yang halal dan jauhi rezeki aku daripada yang haram. Tu nombor satu syarat nak Tenang, bahagia dan mencari rezeki Jangan ambil yang haram Jangan ambil rezeki yang haram eh? Jangan makan rasuah Jangan beri rasuah Kalau kita kerja, jangan ambil rasuah Kerja apa pun Nak projek cepat, beri rasuah Bagi hamper, bagi hadiah Tak payah Kan, eh? tak payah Buat baik, buat baik buat, Tak perlu pun buat baik pada dia Buat baik pada orang lain Tuan pun nak rezeki ha, Saya kata, jangan pergi hantar hamper kat rumah menteri Jangan hantar hamper kat rumah pengarah Tapi hantar hamper kat mana? Rumah miskin Hantar hamper kat rumah naik atim Hantar hamper kat rumah mak ayah sendiri Hantar hamper dekat rumah mak ayah mertua Dan bagi bunga dekat isteri Isteri bahagia di doang kita Rezeki bertambah Tapi jangan sibuk bodoh yang besar Kalau dia milik kita rezeki tu Dia tetap milik kita Satu dunia tak boleh tahan Walau apa pun orang buat Walau apa pun orang fitnah Walau apa pun tekanan manusia Dia tetap milik kita Walau apa pun buat Jangan terlalu risau oh, Ustaz ni zaman viral Kalau zaman viral kita habis terlungkup Kita semua sekali Tak, kita buat baik Beri servis yang baik Kita buat apa pun untuk Allah sayang Sebab Allah orang Islam Allah kata dalam hadis Allah kasih seseorang Bila melakukan pekerjaannya Melakukan dengan cara yang paling baik Jadi kita buat kerja untuk Allah sayang kalau Allah tentukan dengan kita kerja baik, jujur, Allah jadikan kita susah, hidup kita tenang. Tapi ada orang yang Allah beri semua. Tapi akhirnya, Allah tinggikan tempat jatuh dia. Allah tinggikan, itu dia panggil istidraj. Allah tinggikan tempat jatuh dia. Allah tinggikan tempat jatuh dia. Dia miliki semua. Lagi tinggi kita naik, kalau jatuh lagi sakit. Begitulah lebih kurang. Untuk tu apa saja kita doa, kita minta. Sebenarnya Allah sayang. Ada orang jumat jumpa. Ustaz saya ada doa untuk anak saya. Doa doa, doa doa tiba kena tangkap ustaz sebab dadah Tak sangka saya Kenapa Tuhan buat macam ni kat saya Saya kata makcik Mungkin sebab makcik doa dia hari ni ada kawan saya Kena tangkap sebab dadah masuk dalam Tapi lepas tu bila dia keluar Dia jadi orang baik Baru ni dua orang Daripada sekolah menengah Sekolah Juvana Sekolah Juvana sekolah baik Tapi bila banyak sangat orang jahat Dia jadi degil jugalah Sekolah Juvana Bila lepas tu dia keluar Dia buat rompakan persenjata dengan geng-geng dia Tiba-tiba bila dia keluar Rompakan persenjata Baru keluar tu nak mengumpat lagi sekali Aksiden Tak jadi Aksiden Teruk aksiden ha, Teruk aksiden Seorang tu ada masalah sikit kan Kena kat ni ha, Seorang lagi Mata macam-macam Sakit Dia ikut saya Masa program Malam-malam nangis waktu malam Dia bawa kami pergi cari Anak-anak muda dalam hutan Dalam dalam kebun-kebun Macam-macam orang kami dakwah Sebab apa? Sebab daripada dua orang tadi Daripada dua orang budak muda yang keluar sekolah Juvana tadi Saya tahu kalau mak dia sakit esok Saya pernah tengok kawan saya Yang jaga mak yang pandai-pandai tak jaga Yang jaga esok yang isat dadah tadi Bukan saya nak suruh tuan pun isat dadah Jangan sekali-kali haram sejauh-jauhnya Minta jauh jangan demi Allah selamatkan semua Cuma saya nak cakap ialah pandangan kita Kepada orang lain Belajar melihat sesuatu tu Untuk Allah sayang Memang saya cakap ni macam senang bunyinya Tapi itulah hakikat dunia ni Dunia akhirat ni Allah yang punya dia beri tak ada siapa boleh tahan, dia tahan tak ada siapa boleh beri. Jadi tuan puan baca doa tadi Allahumma yang Allahumma yang pertama Allahumma ini a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal azzi wal kasal wa a'udzubika minal jubn wal bukh wa a'udzubika min ghalabati daini wa kahri rijal. Tiga kali tiga pagi petang Abu Mamah yang penuh berat masalah muka kat masjid rasa berat kita selalu begitu dia baca doa tu dia kata beberapa hari Allah selesaikan masalah hutang hidup dia Jadi, kita cari perintah-perintah Allah tak salah langsung Tak salah Cari perintah Allah untuk Allah sayang Bila Allah sayang Allah akan lapangkan hati orang yang disayang Allah akan lapangkan hidup dia Allah beri ketenangan, kebahagiaan Allah beri sakinah bila dia sayang kita Jadi kita berusaha untuk Allah sayang Itu nombor satu Bila Allah sayang Seluruh dunia ni Allah kita punya Allah bagi Kan Harun al-Rashid Bila ditanya siapa kamu nak apa boleh ambil Ada satu orang ni Dia pandai Dia pergi ke Harun al-Rashid Semua orang berubuk harta dalam gudang Dia pergi ke Harun al-Rashid Dia peluk kaki Harun al-Rashid Kan dia peluk ni cerita dia peluk jadi orang semua bila keluar dapat emas belian daripada gudang istana raja saja nak bagi dia tanya kenapa kau pegang saya dia kata tuanku kalau saya dapat tuanku saya dapat segala-galanya Tuan-tuan sekalian Jangan kejar Jangan peluk kaki tuanku tak, kan? Jangan peluk kaki menteri Jangan peluk kaki bos Jangan peluk kaki suami kan? Tak salah nak buat semua tu Tapi salah Kalau kita nampak Dia boleh beri kita sesuatu Yang kita nak peluk siapa dia Kita kena sujud pada Allah Subhanahu SWT Maha suci Allah Kita hamba dia Dia Tuhan kita kita kejar Allah, dia jaga semua sekali. Semua dunia akhirat ni Allah yang punya. Tak ada apa yang kita punya. Ni negara saya. Tak tak Allah yang punya. Kita jaga perintah Allah. Tapi bukan kita punya, Allah punya. Ha, baju saya tak Allah punya. Ha, mata saya tak Allah punya. Ha, saya punya tak ada. Saya punya. Isteri saya pun Allah punya. Anak-anak kita semua Allah pinjamkan. Semuanya semua Allah yang pinjamkan. Jadi yang kedua, tu doa pertama hadis Abu Daud. Tiga kali pagi, tiga kali petang. Yang kedua baca Allahumma kfini bihalalika an haramik wa agnini bifadlika amman siwak. Yang ketiga, ada seorang sahabat Nabi masalah hutang. Ada Abu Daud, Ada Tirmizi. Yang ketiga ada sahabat mana masalah hutang. Nabi Muhammad SAW saja masuk rumah beri salam. Baca surah Al-Ikhlas tiga kali selawat. Beri salam, baca surah Al-Ikhlas tiga kali selawat. Dia buat masalah hutang, dia selesai. Beri salam, Surah Al-Ikhlas tiga kali Kemudian selawat atas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Saya buat ni Dua hari masalah hutang saya selesai Saya selalu buat minta maaf saya cerita ni Dua hari selesai Habis dah pahala cerita ni 2 Dua hari selesai Lepas tu tak buat-buat dah Selalu time susah je ingat Tapi tuan-puan buat ni taklah bank hantar Sempena doa yang ustaz ajar tadi Ebit liu ajar petang tadi Kereta dihalalkan tak Biasa bank hantar sebaik-baik orang Ialah orang yang paling baik dalam bayar hutang ha, Jadi insyaAllah tuan-puan sekalian Ha, uh, Mudah-mudahan Allah SWT terima saya kat IKIM FM Tuan puan nak sambung dengar nanti boleh dengar 6 suku ni ha, uh, KL 91.5 IKIM FM Saya akan cerita pasal keluarga sunnah Pasal anak-anak berjiwa agama Dia boleh sambung dengar dekat radio uh, saya tak boleh buat live line Line saya tak kuat kat situ Jadi tuan puan boleh, boleh ni Dan saya ada, ada promosi ni Siapa daftar keluarga sunnah untuk pergi anak-anak Keluarga sunnah ni untuk semua Yang belum kahwin pun ramai selalu datang Yang dah kahwin Atuk-atuk, mak ayah mertua Bawa semua sekali Jadikan program tahunan untuk keluarga tuan puan ha, Saya berniat begitulah Mudah-mudahan jadi program tahunan untuk semua Ada promosi untuk daftar Ini tak silap saya Pelajar RM100 ke begitu Tuan puan cek balik semula Saya pun tak tahu sangat harga ni RM100 ha, 8 pagi sampai 5 petang ha, Kalau yang daftar hari ni ha, daftar hari ni. Dan mak ayah Itu untuk anak-anak Untuk mak ayah RM100 lebih lagi lah Lebih sikit lebih lagi Tuan puan boleh hubungi di 017 017 Uh, nanti jumpa kat sana 7 Oktober 2017 Matret KL uh, Ramai orang datang Pada Kelantan Pada Singapura Selalu ramai juga Pada Singapura tuan pun datang Jadi kita yang KL Jangan tak datang lah uh, Daripada Indonesia pun datang Boleh WhatsApp Atau call uh, 017 3666 848 017 3666 848 Atau WhatsApp Nombor tu Ataupun Boleh hubungi terus Kalau tuan pun nak bercakap Nak bertanya apa-apa 0389 0389 03 atau 0389267030 kalau English nombor tadi 0389267030 saya ada buat program untuk anak-anak sekolah rendah sekolah menengah dewan yang lain-lain untuk orang, orang dewasa tadi pasal keluarga tajuk cinta di rumah Rasulullah didik anak cara sunnah keluarga sunnah dan hak suami isteri supaya ada jiwa agama tuan-tuan semua dah tahu saya tahu ilmu-ilmu ni tapi kita kena recharge macam-macam ha, kadang orang pergi nak kahwin Khusus kahwin je Lepas tu tak dengar-dengar dah sampai sekarang Jadi kita nak bawa pimpin nak keluarga kita Anak Nak bawa keluarga kita semua dapat dekat dengan Allah Subhanahu SWT Untuk Allah sayang kita Untuk Allah terima kita Jadi mudah-mudahan Allah SWT terima Dah pukul 6.10 Saya kena atas lagi Nak ambil kad Jadi mudah Allah terima tuan puan Terima kasih semua yang dengar Boleh share dengan kawan lain Ada tiga tadi Allahumma inni a'uzubika minah wal hazan Wa a'uzubika minah azi wal kasal Wa a'uzubika minah jubun al buh Wa a'uzubika minah labati daini wa kahlijan Kedua Allahumma kfini bihalalika an haramik Wa agnini bifadlika aman siwa Kedua ketiga masuk rumah beri salam Baca Ikhlas tiga kali selawat Wa billahi taufiq wa Assalamualaikum